Okay, bagi dia tu. Setiap minggu kena pergi. Apa beli pulau? Seminggu 2 kali. Daripada hari-hari full tu. Kejap. Dia ambil gambar konten. Kau tercapai hajat tajud. Aku tak kunci. Weh. Dua dah. Hantar gambar kat hang kat ni. Hang hantar aku balik ke Instagram. Dah jangan hantar aku. Hai guys. Hak ni masuk. Tolong follow, like dan share. Tolonglah guys. Tolonglah follow. Jadi Demi sesuatu nasi guys. Aku nak jadi padukor. Sampai lah bosku, sampai.